Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bersama saya, nama saya Muhammad Saifuzam bin Jamri dan saya merupakan pensyarah yang diberi tanggungjawab untuk mengajar subjek Engineering Praktis 1 iaitu PEKB 1131. Okey, untuk pengetahuan, subjek Engineering Praktis 1 ini terbahagi kepada 3 modul dan salah satu modulnya adalah Introduction to PSpice and Proteus, di mana dalam video ini saya bakal menerangkan implementation untuk modul yang ketiga, iaitu modul yang saya sebutkan tadi, dan cara-cara penggunaan PSpice dan Proteus. Okey, untuk modul yang ketiga ini adalah modul yang hanya melibatkan proses simulation sahaja, di mana PSpice dan Proteus adalah nama simulation software tersebut. Okey, so memanjangkan kita masih lagi dalam tempoh MCO, so kita dinasihatkan untuk membuat kerja di rumah. Jadi disebabkan modul yang ketiga ini tidak perlu melakukan modul ini di dalam lab sebab tidak memerlukan equipment dan hanya melibatkan simulation melalui komputer. Jadi saya bercadang untuk kita mulakan dengan modul yang ketiga dahululah. Okey, tapi sebelum saya pergi kepada penerangan berkenaan dengan tata cara penggunaan software PSpice dan Proteus, saya ingin menerangkan dahulu lab sheet yang diberikan sebelum ini, isi kandungan konten-konten yang ada di dalam lab sheet ini. Okey. Okey, lab sheet ini dibahagikan kepada dua part A dan part B, di mana part A relate kepada PSpice software, manakala part B relate kepada Proteus software. Okey, so mohon untuk baca line by line, dari segi objektif, learning outcome, introduction, baca semuanya, dan yang paling penting adalah simulation procedure, di mana dalam simulation procedure ni ada menerangkan tata cara penggunaan PSpice software. Okey, dan jika dilihat constructing the circuit, okey, dia ada menerangkan step by step cara untuk kita draw the circuit, how to get the new part, how to get the component for example. Okay, and then how to connect the wire, and then how to do the simulation lah. Okay, apa yang saya nak highlight dalam part A ini, okay, okay, sebelum tu saya nak bagi tahu di mana saya akan pecahkan video recording ini kepada dua bahagian, iaitu video recording untuk tata cara penggunaan PSpice, dan video recording yang kedua adalah tata cara penggunaan Proteus. Jadi saya pecahkan juga penerangan ke atas lab sheet mengikut part. Okay, video yang pertama ni saya hanya terangkan lab sheet bahagian part A sahaja. Manakala video yang kedua nanti saya bakal terangkan untuk part B kemudian. Okay, apa yang saya nak highlight di sini adalah task. Okay, task yang diberi untuk awak selesaikan, okay, dan konten yang wajib ada di dalam laboratory report. Okay, di mana task yang diberi adalah anda dikehendaki untuk construct the circuit as accordance to figure 1A and figure 1B. Daripada figure 1A kita lihat dia adalah DC series resistive circuit, manakala figure 1B adalah parallel DC resistive circuit. So actually it's the simple circuit, it only involve the DC voltage as input source and also only the resistant load lah, tanpa melibatkan kapasitor dan inductor. So the very simple circuit. Okay, the task is anda dikehendaki untuk dapatkan simulation result bagi voltage pada setiap node, and then the voltage across each resistor, and then the current at each branch. Okay, tiga-tiga ni anda perlu dapatkan simulation result dari segi dua
dua keadaan, iaitu ketika result untuk bias point method dan lagi satu adalah result daripada graph plot. Nanti saya akan terangkan bagaimana kita nak dapatkan result melalui bias point dan bagaimana kita nak plot graph result tersebut. Okey, so maknanya di dalam lab report nanti akan ada dua method tu lah, bias point dan juga graph. Okey. Kemudian dalam report juga anda dikendaki untuk perform manual calculation in order to verify the simulation result lah. Okay, make sure the manual calculation result must be equal to the simulation result. Okay. And then the task yang kedua untuk part A adalah self-learning, di mana kita diberi task 3 task. First, kita kena sketch the circuit schematic diagram, okay, with the proper label, and then draw circuit in SPICE and then simulate the circuit and find all the node voltage. Okay, this is the task. Node voltage across each load, current flow through each branch. So samalah macam yang ini lah. Okay, cuma beza dia, yang ini series circuit, parallel circuit. Yang ini adalah combination di antara series dan parallel. Tapi maklumat yang diberi adalah dalam bentuk table. Okay, maklumat dalam bentuk node. So you have to identify the definition of node lah in term of electrical. Okay. So sebelum kita buat simulation untuk self-learning, kena design circuit, convert the information from table 2 into the circuit configuration like figure 1A and figure 1B lah. Okay, and then draw the circuit in SPICE. Okay, so sekarang saya nak tunjukkan cara basic, okay, as a beginner user, macam mana kita nak gunakan PSpice simulation software. Okay, software installer untuk PSpice dan Proteus saya akan emailkan kepada email dan minta tolong check email masing-masing. Okay, kalau belum ada installer dia, okay, saya boleh provide installer tu. Saya akan emailkan kepada email masing-masing, check email, download dan install ke laptop masing-masing. Okay, boleh buat kerja ni di rumah sajalah. Okay, so PSpice yang saya gunakan adalah PSpice Student. Okay, kita masuk ke PSpice Student folder dan kita klik schematic. Okay, kita tak perlu guna yang atas ni. Okay, yang ini dia adalah dia punya purpose dia. So kita sebagai beginner, just a simple circuit, so kita gunakan schematic sajalah untuk simulate. Okay, tujuan simulation software ni, kenapa kita perlu tahu bagaimana nak gunakan software simulation macam ni, adalah disebabkan once kita dah design any particular circuit, tak kisahlah DC circuit ke, AC circuit ke, atau more complicated circuit ke, okay, tanpa melibatkan pertambahan kos apabila kita nak check, okay, the operation ataupun sama ada kita punya design circuit tu can be operating well or not. Okay, kalau kita test circuit design kita dengan menggunakan circuitry method ataupun hardware method, kita boleh jangkakan jika design circuit kita tu ada mengalami sebarang masalah, short circuit ke atau apa ke, akan melibatkan kos. Okay, jadi simulation software ni dapat membantu untuk kita menjimatkan kos. Jadi dengan simulation circuit ni kita boleh tahu bagaimana circuit operation kita sama ada berjaya atau tidak sebelum kita mulakan fabrication process. Okay. Okay, so sekarang kita dah masuk dalam PSpice schematic. Okay, so sekarang ni perkara yang penting adalah, so first kita kena tahu the space of the window. Okay, the ruangan di mana tempat untuk kita mulakan circuit design. Okay, kita nak design circuit dekat sini. Maksudnya kita construct kita punya circuit design di dalam ruangan yang ada dotted ni. Okay, kita boleh zoom lah, saya zoom sikit. Okay, okay, the second important is
bila kita nak design circuit atau kita nak construct circuit, dah tentu kita akan melibatkan komponen. Okay, bagaimana kita nak dapatkan komponen tersebut? Kita pergi ke draw, kita pergi ke get new part. Okay, contoh yang saya akan gunakan adalah bukan daripada dalam circuit yang ditunjukkan di dalam lab sheet, tapi saya akan gunakan contoh yang saya buat sendiri di sini, di mana simple circuit juga seperti dalam lab sheet. Kita melibatkan 3 resistor, okay, connected in series dan juga parallel, dan setiap resistor ada rating tersendiri, dan kita punya input source adalah jenis DC voltage source. Okay, so since kita hanya melibatkan resistor dan juga input DC voltage, so kita kena cari komponen. Okay, cari komponen resistor. Kita type R di ruangan part name dan pastikan dalam description adalah betul mengikut apa yang kita carilah, resistor. Dan R for resistor. Kemudian kita place dan kita akan lihat cursor kita dah ada pop-up symbol of particular our selected component. Okay, kita just klik pada window ni dan dia akan melekat, dia akan patch ke ruangan tu. Okay, kita perlukan 3 komponen, so kita letak satu lagi komponen, tapi komponen yang kita perlukan adalah position yang berbeza. Jadi untuk kita nak rotate, kita just tekan control button plus R. Okay, so dia dah rotate lah. Okay, saya ulang balik. Let's say kita ada ni place, okay, control R, so dia akan rotate. Kemudian kita klik dan kita klik lagi. Okay, so sekarang ni masih lagi cursor kita ada simbol komponen. So bagaimana kita nak kembali kepada default? Just tekan escape. Okay, kemudian kita perlukan DC input. Kita type VDC. So description will be simple DC voltage source. So VDC. Kita kelas just click place dan kita patch ke ruangan window. Okay, dan kita boleh tekan close di sini. Okay, escape. Okay, kemudian dalam simulation kita perlukan simbol ground. Otherwise kita punya simulation will be error. Dia akan error lah, tak dapat nak dia tak boleh nak verify the circuit, dan the proses untuk simulate akan gagal lah. So kita perlu dapatkan ground. Sama prosedur get new part, kita type di sini GND. So analog ground dan juga earth ground. Dah ada 2 jenis tu, kita pilih earth ground. Place, kita klik di window, escape, dan kita boleh close yang ni lah. Okay, so sekarang kita dah keluarkan semua komponen yang kita perlukan dalam circuit construction kita. Okay, so sekarang ni tiba masa untuk kita lakukan sambungan ke setiap komponen. Okay, bagaimana cara dia? First kita rearrange dulu kedudukan supaya nampak lebih jelas. Okay, nak arrange, kita klik pada komponen akan turn to red color lah. So bila dah turn kepada red color, so kita boleh click and drag that particular component lah. Okay, and then untuk draw, kita boleh pergi ke draw and then wire, ataupun in short form kita boleh press the control plus W button lah on keyboard. Okay, so dia akan keluar, cursor kita akan change kepada bentuk pencil. So bila keluar bentuk pencil tu, dia dah ready untuk kita draw the wire lah. Okay, klik pada point of the component, klik kepada setiap komponen. Okay, sebenarnya kita boleh explore sendirilah. Simulation software ni sangat-sangat mudah, simple sebenarnya. Kita cuma perlu tahu bagaimana kita nak mulakan simulation dan di mana kita nak dapatkan komponen. Okay, so sekarang kita dah buat sambungan. Okay, tekan escape to back the normal cursor.
Okay, so sekarang ni kita nak ubah value rating untuk setiap komponen. Okay, kalau kita lihat di sini, kita punya komponen nilai dia 10 ohm, 15, 5 dan input DC 12 volt. Okay, so kat sini just double click, kita ubah 10. Okay, tak perlu letak simbol. 15 dan 5. Okay, so untuk ni double click, kita letak 12. Save, okay, save attributes and then okay. Okay, now circuit kita dah selesai. So sekarang ni bagaimana kita nak simulate? Okay, sekarang ni saya nak buat demonstrasi bagaimana kita nak dapatkan value voltage dan juga current. Okay, voltage dalam circuit dan juga current flow dalam circuit menggunakan bias point. Okay, untuk kita nak menggunakan bias point method, kita kena pergi ke analysis dan pergi ke setup. Kita kena pastikan kita punya bias point detail enable lah. Okay, kita klik yang ini. Okay, kalau kita klik tak ada apa So by default bias point ni dah enable. Kalau belum enable, kita kena enable kan untuk kita gunakan bias point. Apa itu bias point, kita akan lihat nanti. Okay, so kita klik pada V untuk enable bias voltage display dan I untuk enable bias current display. Kemudian kita pastikan sebelum kita klik the simulate button ni, simulate button, pastikan kita save dulu kita punya circuit. Okay, save dulu circuit kita ke dalam any folder yang kita buat. Macam saya dah buat folder di dalam ruangan desktop. Okay, dan saya dah buat sebelum ni, jadi saya override je lah. Okay, replace. Okay, kemudian kita dah save, kita dah check setup, kita dah turn on V dengan I bias point, then kita boleh tekan simulate. Okay, so sekarang ni all the information result will be shown on the circuit. Okay, yang biru, the blue color is to represent the current flow. So since R1 dengan R4 is connected in series, so the current flow is same, equal. Okay, 480, okay, kecil sangat. Okay, 480 mA. Okay, untuk current yang melalui R5 adalah 2.4 A. Okay, dan kita tahu nilai voltage yang susut pada R5 adalah equal to the voltage source sebab connected in parallel dengan voltage source. Manakala voltan pada R1 dengan R4 adalah berbeza sebab rating R1 dan R4 berbeza. Jadi 7.2 volt ni adalah voltan yang susut pada R4. Okay, ini kaedah bias point. So dapatkan result dalam bias point dan bincangkan di dalam lab report. Okay, approach yang kedua ataupun kaedah yang kedua, cara kita nak dapatkan voltan susut pada setiap rintangan dan juga current flow pada setiap branch. Kita untuk circuit, contoh circuit yang saya buat ni, kita ada dua branch yang melalui R1 dan R4 dan juga melalui R5. So branch pertama, branch kedua. So maksudnya sini adalah current total kita dan dia akan pecah dua. Okay, untuk kita nak dapatkan voltan, okay, untuk kita dapatkan voltan yang susut pada setiap resistor dengan menggunakan kaedah plotted graph. Okay, plotted graph kita mesti letak probe. Okay, di sini kita boleh lihat ada dua jenis probe ataupun marker. Dalam simulation dia panggil marker. Ada dua jenis marker, satu voltage marker, satu lagi current marker. Okay, voltage marker dan current marker yang ini adalah just similar to the oscilloscope. Kalau kita pernah guna oscilloscope, basically oscilloscope adalah probe. Oscilloscope tu adalah probe untuk kita nak dapatkan voltan to ground, voltage to ground. So kalau kita letak V pada sini, okay, so nilai V hasil V
yang pada prop ini di dalam graf nanti adalah voltan susut bagi VR1 plus VR4. Okay, dia bukannya susut pada VR1 saja. Melainkan kalau kita letak V dekat sini, so kita akan dapat VR4. Okay, sebab dia akan ambil voltan daripada sini ke ground, sini ke ground. Okay, tapi disebabkan dalam task yang diberikan di dalam lab sheet, kita diminta untuk dapatkan voltan susut secara resistor. Jadi tak sesuai untuk kita gunakan probe ni. Okay, nak delete kita klik merah, jadi merah dan tekan butang delete je. Okay, jadi marker jenis apa yang kita boleh gunakan untuk voltan? Kita pergi ke marker dan kita pilih mark voltage differential. Okay, bila kita keluarkan mark voltage differential, dia akan keluar dua jenis probe, iaitu positive probe dan negative probe. Kita pergi kepada setiap resistor yang kita nak measure. Okay, probe differential marker ni sama seperti probe pada multimeter kita. Okay, in real practice, kita ada multimeter dan basically multimeter kita ada dua probe dan dia punya polarity ada positif dan negatif, tapi dia represent dalam color kan. Kalau hitam bermaksud negatif, merah bermaksud positif. So samalah macam ni. Kita bayangkan seperti kita menggunakan multimeter untuk measure voltan yang susut pada setiap resistor. Okay, so bila kita dah letak probe dan sebenarnya kita dah ready untuk kita mulakan analisis setup. Okay, pastikan kita enable transient. Kalau tidak, kita punya window untuk graph dia tak akan keluar result. Okay, kita boleh klik transient dan kita boleh ubah kita punya simulation time. Simulation time by default dia akan bagi 1000 nanosecond. Maksud kat sini simulation akan bermula daripada 0 second until 1000 nanosecond. So kita ubah kepada apa-apa nilai. Okay, 10 second. So dia akan berhenti sampai 10 second lah maksudnya. Klik OK and then close dan kita boleh start simulate. Okay, nampak ni kita ada satu pop-up window di mana ini kita boleh dapatkan kita punya result dalam bentuk graph. Okay, disebabkan input source kita adalah DC element, jadi output kita pun akan straight line, iaitu DC element. Okay, seperti yang kita lihat sekarang ni, kita ada 3 graph di dalam satu paksi. Okay, dalam paksi X dan Y kita ada 3 result. Okay, untuk kita nak nampak lebih jelas, lebih baik untuk kita separatekan graf ini. So macam mana cara untuk kita separatekan graf? Kita pergi ke plot, kita pergi add plot dan kita akan dapat satu blank graph. Okay, so sekarang ni kita nak tarik, kita nak drag one of the result dalam graph yang berkongsi ni ke dalam satu blank graph. Contohnya kita nak ambil VR5 masuk ke dalam graph yang baru, paksi yang baru. So kita pergi ke trace and then kita pergi ke add trace. Okay, apa tujuan add trace ni? Supaya kita panggil kita punya result daripada graph yang asal ni untuk kita pindahkan ke paksi graph yang baru. So kena pastikan kita punya trace expression samalah dengan expression trace yang di dalam sini. Okay, kita contoh kita nak ambil VR5, so VR5 double dot 2. So VR5 double dot 2 yang ni. Okay, kemudian VR5 double dot 1. VR5 double dot 1 yang ni. Okay, kita pastikan sama, dia ada koma di tengah-tengahnya. So kita buangkan ini, kita tukarkan kepada koma. Dan kita klik OK. Dan kita dapat result untuk VR5. So yang ini kita boleh delete. Okay, just click and then press the delete button on keyboard. Okay, so sekarang ni kita dah dapat graph dan kita nak double confirm berapa nilai, okay, berapa nilai result ni. So untuk kita dapatkan nilai ni, okay,
Okey, kita pergi ke bahagian toggle cursor. Okey, kemudian kita tuju kepada graf mana yang kita nak analyze. Contoh kita nak analyze graf pada VR5. Okey, kita klik pada point yang mana kita nak analyze. Contoh kita nak analyze pada point 2 second ni. Okey, pada 2 second kita nak tahu berapa nilai dia. So kita klik kat sini dan kita klik pada mark label. So dia akan keluar label dalam koordinat. Okay, basically kita ada X axis dengan Y axis. Jadi yang 1.9919 ni adalah koordinat pada X dan 12 ni adalah koordinat pada Y. So bermaksud pada titik sini result dia adalah 12 volt. Okay, pada ketika 1.9919 second. Itu maksud dia. So okay, kalau kita nak dapatkan berapa pula result untuk VR4 kat sini. So kita just klik lah bagi dia ada keluar dotted macam ni. Kita pergi pada mana-mana point pada 1 second contohnya. Okay, lepas tu kita klik dia ni. So dia akan keluar. Okay, so mohon untuk copy clipboard graf ni ke dalam Word untuk lab report preparation. Macam mana kita nak copy kita punya graf ni ke dalam lab report. Kita pergi ke window, kita pergi ke copy to clipboard dan kita pilih kita nak foreground kita sama ada nak use screen color, change white to black, change all color to black. Okay, white to black maksudnya yang putih jadi hitam, yang hitam jadi putih. Bolehlah cuba satu persatu yang rasa-rasanya lebih jelas bila kita paste ke dalam Word. Okay. Apa lagi? Okay, ini untuk voltage. Bagaimana pula untuk current? Okay, dalam task kita dikehendaki untuk dapatkan current flow pada setiap branch. Kita ada 2 branch in this example. So kita gunakan current. Kalau kat sini kita tak ada current kan, hanya voltage. So current kita boleh gunakan yang ini. Okay, untuk current probe kita kena pastikan kita put the current probe on the resistant point connection di sini. Okay, di sini. Dan untuk branch yang pertama, kemudian branch yang kedua pada sini. Okay, kalau kita nak letak pada sini, dia akan keluar error. Okay, kita tak boleh letak. Kita kena letak pada point component ni. Boleh explore lah kenapa. Okay, so kita dah dapat, kita dah letak current probe dan kita simulate balik dan kita akan dapat. Okay, so kena buat balik lah separation of graph. So guna prosedur yang saya tunjukkan. So sekarang ni kita dah dapat result current yang flow pada R1, current flow pada R5. Okay, abaikan negative sign ni. As long as kita punya result ni berada di atas kosong, bermaksud value result yang kita dapat adalah dalam positive value. This one is only the symbol of the trace expression yang tadi saya tunjukkan tu. Okay, so inilah cara bagaimana kita nak menggunakan PSpice simulation software. Okay, so kalau ada apa-apa persoalan atau ada lagi masih keliru, boleh terus bertanya dengan saya ataupun bertanya dengan Encik Syahrin. Okay, Dr. Syahrin, bagaimana caranya, ataupun boleh ulang balik video ini, mungkin boleh dapat banyak membantulah. Okay, sebab as long as kita punya task untuk lab sheet hanya melibatkan DC analysis saja, tak melibatkan AC analysis, so it's quite simple lah. Okay, so untuk yang self learning ni, macam saya cakapkan tadi, kena pastikan kita tahulah definition of node. Apa itu node? Node tu bermaksud adalah the point of the component connection. Contohnya kita ada resistant load 500 ohm. Okay, so yang ini adalah point dia. Ini ada point dia. Point tu bermaksud node lah. So node sini, node sini. Okay, contohnya kita ambil label ground ni adalah node 0. So yang ini node 1.
node 0 ke node 1 akan ada source. Kemudian kita ambil node yang tengah ni sebagai node yang kedua. So node 1 ke node kedua bermaksud kita ada elemen resistan bernilai 500 ohm. Okay, node kedua ke node 3 bermaksud ada resistan 1 kilo ohm. Node 3 ke node kosong, bukan node 4, sebab as long kita ada node kat sini, sepanjang ni adalah node 0 sebab tak ada komponen yang sambung di sini. Okay, so node 3 ke node 0 adalah komponen yang bersambung dengan nilai 2 kilo ohm. Okay, itulah sedikit penerangan bagi definition of node. Okay, so sampai di sini saja video untuk bahagian tata cara bagaimana menggunakan PSpice simulation software. Untuk video yang akan datang, saya akan share bagaimana cara untuk kita menggunakan Proteus simulation software dan apa main difference di antara kedua-dua jenis software tersebut. Okay. So terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video yang kedua.